ruas jalan sini yang bibabo arah normal. Lalu ruas ya. B1 baru. 0,2.3,4
3,5. Tiga koma enam. Tiga koma tujuh. Tiga koma lapan. Sembatan. Habis empat. Tiga koma sembilan. Empat kilo. Empat koma satu. Empat koma dua. Empat koma tiga. Sebentar. Beli. Empat koma empat. Empat koma lima. Empat koma enam. Empat koma tujuh. Empat koma delapan. Empat koma sembilan. Satu dua. Lima kilo. Lima koma satu. Lima koma dua. Jembatan B6. Lima koma tiga. Lima koma empat. Lima koma lima. Itu 5,6. 5,7. Untuk anu ini tuh. Cuci tangan 3 kali. 5,8. 5,9. 6 kilo. 6,1. 6,2. 6,3. 6,4. 6,5. 6,6. 6,7. 6,8. 6,9.
7 kilo. Beda apa? Satu. Tujuh koma dua. Tujuh koma tiga. Tujuh. Batas. B14.
12 kilo. Sebelas koma satu. Sebelas koma dua. Sebelas koma tiga. Lima. 12,6. B 18 SK 12,7. 12,7. Lurus. 12,8. 12,9 sampai 12,9. Patok 110, 8, 13 kilo. 13,1. 13,2. 13,5. 13,6. Dari buat 13,4. 13,7 sampai 13,7. 13,9. 4 111,9. B20 segregasi. 14,1. 14,2. B21 jalan retak. 14,3. 14,4. 14,5. 14,6.
14,7. Patok 112 a 10 15 kilo. B22 15,1. Lima belas koma enam. 15,7. 15,8. 15,9. 16 kilo. 16,2. 16,3. 16,4. 16,5. 16,6. 16,7. 16,8. 16,9. 10 kilo. Batan. B26. 17,1. 17,2. 17,3. 17,4. 17,5. 17,6. Batan. 17,7. 17,8. 17,9. 18 kilo lubang. B28. 18,1. 18,1.